What the fuck? Oh, mak tu je aku. Eh, kat dia tengah defense. Kat defense, dia tengah. Set a plan lah. Dah, pakai harap kat depan. Dia lah, dia tinggal dalam. Nasib kena, nasib kena boleh babi. Kena rightly. Seronok dia pakai sniper sebab dia one hit. You know what else is one hit? No, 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 no. Don't start, Faris. Don't start. My sex life. Nice. Tak tahu lah, ada Mercury lah, ada Mercury. Eh, Mercury lah. Ainun! Ainun! Ada je, Mercury babi tu. Oh, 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 kanan, kanan, kanan. Kiri, kiri, kiri. Tangan tengah. Aduh. Aku long gini. Flash. Oh. Aduh. Oh. Ah. Okay. Shut, shut up. Sakit je. Oh, ada kena. Aduh. Asyik aku. Power the power. Call him. Kena call lah. Satu. Ada kena dan. Aduh. Ada always kena shell. Dia rotate dua kali. Dia kena pecah. Kena. Kau lari straight je kan. Drive. Dapat pinggir 22. 39 kan. Oh, tak ada. Aku dah smoke. Baik. Baik, baik, baik. Are we pros? No, we won't crush. Tak ada, nama map tak tahu. Tak ada smoke, tak ada smoke. Nice. Dia SMG Felix. Oh, yo. Macam tak boleh main CS. Dia bukan tak boleh main. Oh, remember. Dia bukan tak boleh main, tapi... Ya, dan aku smoke dulu. So, SB ya? Sama ada. Ya, tak bukan kita semua. Semua orang je kat sini. Beli semua. Oh, pressure sangat ni. Kara, kara, kara. Kamu aku, kamu aku. Ten, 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 ten. Siapa jawab bodoh? Bodoh lah, siapa jawab bodoh? Oh, kesian je. Cover dah, kena cover dah. Tapi member berpasal ni. Pandai je salah orang kan Kara. Guys, we gonna win this. I have set a particular skills to win this shit. Charge! Dying, teaming, dying. Aku mati! Aku mati! Oh, bro. Bangat sangat dah. Ada sniper. Whoa! Long, ramai bodoh wey. Long, 3 orang. Ya, ada. Nak, nak kata. Saya nak masuk. Wey, hebat. Dia buka. Ajar aku. Ya, yeah, that's why I died. Nak, nak kau tak? Saya nak stop escape. Oh, hebat. Dia pun tinggal. Ajar aku kat sini. Tolonglah, cepat! Tak, mereka tengah boleh meeting gila kat sana kan. Aku siap boleh pusing boleh safety base lah. Masa long, masa belakang lho kat sana. Bodoh tu. Ya, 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 ya. Nice. Oi, bapa aku tembak. Oi. Sorry, sorry. Saya tekan. Aku stres. Kat situ je, kat situ je. Aku tak pusing kiri. Kau straight, straight kiri. Kiri, kiri, kiri. Kiri, kiri. Oh, ni bukan kiri, bodoh. Masuk sini lah. Makan dah ni. Terus kiri, terus kiri. Terus kat kiri. Kiri, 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 k
rasa aku tak ada sebab aku pergi Thailand. Thailand, Masas. Thailand, Masas. Terlibat, terlibat. Masas, Masas. Masas, tiga beliak rasa lah, Maiko. Siapa nak? Siapa nak? Apa? Belanja apa? Apa benda saya minta ni? Belanja dengan papa. Ikut. Boleh. Apa? Kau belanja aku M4, babe. Oh, kau yang ambil. Aku nak bagi Karah. Oh, ya. Wow, tu Karah. Nah, nah, Karah, Karah. Karah, jangan ambil. Karah, Karah. Woi, woi, woi. Ni, ni. Dia beli berbi dua, woi. Kaya je. Mana kau? Boleh hantar, boleh hantar. Belanja. Oh, kena info tapi. Karah, boleh. Zabi naik bos, Zabi naik bos. Okay, okay, okay. Tolong jolokkan. Jalan. Yeah. Jolokkan. Okey lah. Azmi bawa sekali. Tolong jolokkan kalah, Haji. Faris suka dah buat macam ni. Apa kau? First look is funny. Oh, tandas. Oh, tandas. Berkualiti. Oh, hidup. Berkualiti. Oh, tandas. Dan jadi semua kan? Berkualiti. Hidup. Sama-sama. Oh, hidup. Hidup. Harmoni. Berkualiti. Oh, ya. Yeah, harmoni. Harmoni, harmoni. Harmoni ke? Oh, ya. Yeah. Harmoni. Go hacker berjual. Lagi sekali. Oh, so, lagi sekali. Lepas ni saya lah yang kena jadi. Sama-sama. Ya. Wah, ada konsep sekarang. Lagu komersial lah.